Nanti pasti kau mengerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakan-rakan, para sahabat warga masyarakat Hidun Manjoy yang saya kasihi. Apa khabar semua? Saya harap semua dalam keadaan sihat walafiat dan sedang berbahagia bersama dengan keluarga yang tersayang. Tuan-tuan dan puan, saya Hafiz Sabri, calon N23 Dun Manjoy bagi Perikatan Nasional. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati, lagi saya ingati, tuan-tuan tidak asing bagi saya, tuan-tuan sahabat saya, tuan-tuan saudara saya, tuan-tuan orang bersama dengan saya dari dulu hingga hari ini. Tuan-tuan sekalian, pada PRU yang lalu, saya belum direzekikan Allah untuk menang di sini. Namun kali ini insya-Allah alhamdulillah, selagi Allah Taala bagi peluang kepada saya untuk berkhidmat, berbakti kepada tuan-tuan perempuan yang saya kasihi. Saya bertanding di sini membawa amanah, membawa mandat, membawa suara daripada tuan-tuan perempuan yang saya hormati. Insya-Allah tuan-tuan, saya merayu sesangat. Saya mohon kepada tuan-tuan, saya minta sesangat kepada tuan-tuan perempuan yang saya hormati untuk berikan sokongan kepada saya pada PRU kali ini. Insya-Allah bermula daripada dulu lagi. Kurang lebih sekitar hampir 7 ke 8 tahun saya bekerja di sini, berkhidmat membantu apa yang saya boleh untuk membantu tuan-tuan dan perempuan semua. Walaupun belum rezeki menang sebelum ini, tapi kita terus bekerja, kita terus membantu, kita terus berkhidmat kepada rakyat, tidak kira bangsa, tidak kira agama, tidak kira latar belakang, kita tolong seboleh mungkin. Dan kali ini insya-Allah alhamdulillah, sekali lagi Allah Taala bagi peluang kepada saya untuk membawa suara tuan-tuan dan perempuan semua. Saya merayu tuan-tuan perempuan semua untuk sama-sama membantu, berikan undi, sokongan pada saya insya-Allah. Dan tuan-tuan, saya minta sesangat, saya pohon sangat-sangat, saya minta betul-betul kepada tuan-tuan perempuan, saya minta betul-betul supaya tuan-tuan perempuan boleh memberikan sokongan pada saya insya-Allah. Justru itu, ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak dan adik-adik semua, saya merayu kepada semua untuk memberikan undi kepada saya insya-Allah bagi kemenangan kita bersama di N23 Dun Manjoy. Menang kita ni menang bersama, menang kita menang rakyat, menang kita menang masyarakat. Ini bukan kemenangan peribadi saya, ini kemenangan tuan-tuan dan perempuan semua. Saya nak bantu tuan-tuan, saya nak bantu perempuan, saya nak bantu abang-abang, saya nak bantu kakak-kakak, saya nak bantu semua adik-adik saya di sini insya-Allah. Tuan-tuan, saya merayu sekali lagi, berikan undi kepada saya insya-Allah. Kita menang bersama, sesama kita berkhidmat, sesama kita bekerja, kita jaga kita. Saya sayang semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sayang anda semua, salam hormat dari saya Hafiz Sabri, calon N23 Dun Manjoy Perikatan Nasional.